mana? Kalau mati awak nak jumpa mana? Oh. Oi. Apa lu? Apa lu? Oi, apa? Hidrogen. Sahabat-sahabat, Inilah yang berlaku. Pihak penguat kuasa dah jalankan kerja dia. Kalau tak jalankan kerja, peniaga-peniaga belakang komplain. Ni pasal apa ni? Kami dah bayar dah. Sewa tapak apa semua. Tiba-tiba bagi biar je. Orang meniaga tepi jalan. Orang meniaga dekat tempat yang tidak dibenarkan. Bagi meniaga dekat situ. Uh, tak ada tindakan daripada. Kuala Lumpur. Suasana Ramadan yang mulia dikejutkan dengan luahan rasa duka cita dan doa yang cukup pedas daripada Mufti Perlis, Dato Dr. Mohd Asri Zainul Abidin. Beliau menitipkan doa agar Allah mengambil tindakan tegas terhadap pihak yang melakukan kezariman, berikutan video tular melibatkan seorang penjaja belon yang bergelut dengan penguat kuasa Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL, menjelang tengah malam Jumaat lalu. Ya Allah! Dalam kemuliaan Ramadan ini, kami memohon kepadamu, engkau ambillah tindakanmu ke atas mereka yang zalim. Mereka membiarkan apa yang jelas salah, tapi mereka berkeras kepada hamba-hambamu yang lemah. Engkau berikan rezeki yang banyak kepada hambamu yang kesusahan ini, tulis Mufti Asri dalam hantaran yang disertakan bersama video tersebut. Mufti Asri berkongsi semula video asal dari laman Facebook pemimpin pembangkang, Datuk Sri Shahidan Kasim, yang mana video itu dirakam oleh pembantu Syahidan ketika melawat penjaja dari Pahang itu yang sedang menerima rawatan di Hospital Serdang. Sebelum ini, video yang merakamkan pergelutan antara penjaja Belon dan beberapa pegawai DBKL di tepi jalan ibu negara itu telah menjadi viral dan mencetuskan kemarahan dalam kalangan peniaga lain serta orang ramai yang menyaksikan kejadian tersebut. Pihak DBKL dalam kenyataannya mendakwa insiden tersebut bermula apabila penjaja belon itu didakwa menolak penguat kuasa dan tidak mengindahkan arahan untuk beredar kerana dikatakan mengganggu lalu lintas. Mereka juga mendakwa tindakan penguat kuasa hanyalah untuk menenangkan dan memisahkan penjaja terbabit daripada terus mengasari petugas penguat kuasa. Namun, dakwaan DBKL ini dinafikan sekeras-kerasnya oleh penjaja terbabit. Beliau menyatakan bahawa beliau tidak pernah dihalau berkali-kali sebelum tindakan keras diambil terhadapnya. Tidak sama sekali. Tidak betul. Saya nak jumpa mereka pun saya takut, ujarnya kepada pegawai Syahidan dan Kasim. Perlukah lanyak sampai begitu? Soal Mufti Asri dalam ulasan berasingan pada awal pagi tadi. Beliau mengakui bahawa tiada sesiapa pun yang berada di atas undang-undang Namun beliau menekankan pentingnya budi bicara dalam setiap tindakan penguatkuasaan. Perlukah lanyak sehingga sedemikian cara? Soal beliau lagi, meskipun tidak menyebut secara spesifik kes penjaja belon tersebut. Mufti Asri turut mencadangkan bahawa pesalah boleh dikenakan tindakan yang lebih wajar seperti saman atau dibawa ke mahkamah, tanpa perlu menggunakan kekerasan yang berlebihan. Lebih mengejutkan, Mufti Asri mengingatkan para penyokong kerajaan tentang peristiwa Arab Spring yang bermula dengan insiden yang melibatkan seorang peniaga kecil di Tunisia. Mereka jangan lupa bahawa kejatuhan kerajaan-kerajaan Arab dalam Arab Spring bermula dengan seorang peniaga kecil di Tunisia yang memprotes kezaliman ke atas dirinya apabila kereta sorong miliknya dirampas oleh penguat kuasa tempatan. Bantahannya telah mencetuskan kebangkitan besar. Belajar dari sejarah, jangan lupa diri, tegas beliau. Amaran keras dan doa yang dititipkan oleh mufti perlis ini pastinya menambah lagi tekanan kepada pihak berkuasa berhubung isu penguatkuasaan terhadap peniaga kecil. Sementara itu, Sepang, gelombang kemarahan rakyat berhubung insiden Abang Belon terus memuncak. Terbaru, Parti Putra tampil dengan desakan lantang agar Menteri Wilayah Persekutuan, Datuk Sri Dr. Zaliha Mustafa, segera menetapkan jawatannya bagi memulihkan kepercayaan rakyat terhadap kepimpinan dan integriti pentadbiran wilayah persekutuan yang dilihat semakin tercalar. Menurut Ketua Penerangan Putra, Syahrul Ufti Sharif, tindakan tegas juga perlu diambil terhadap Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Sri Dr. Maimunah Mohd Sharif, dengan beliau perlu dipindahkan ke agensi lain tanpa berlengah. Beliau menegaskan bahawa insiden yang menimpa individu yang dikenali sebagai Abang Belon itu telah mencetuskan kebimbangan yang amat besar dalam kalangan masyarakat Malaysia. Video insiden yang kini menjadi viral di media sosial jelas menunjukkan tindakan kasar dan tidak wajar yang telah dilakukan terhadap beliau, Abang Belon. Kejadian ini bukan sahaja membuktikan kelemahan yang ketara dalam pengurusan pihak berkuasa malah menimbulkan persoalan yang serius mengenai keadilan dan ketelusan dalam pentadbiran DBKL katanya dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan hari ini Syahrul Lutfi Turut menyatakan keyakinan putra bahawa setiap pemimpin yang bertanggungjawab seharusnya berani untuk memikul tanggungjawab sepenuhnya atas segala tindakan dan keputusan yang telah mereka lakukan. Amb Belun dan juga penguat kuasa di BKL tak habis dengan isu kuil, mai pula isu di BKL berkaitan tentang peniaga belun. dan baru tadi saya baca kenyataan daripada di BKL menyatakan bahawa dia dah bagi mereka dah bagi amaran dan amaran itu telah diberikan bukan kepada Amb Belun tu saja kepada Orang lain juga diberikan lebih daripada dua kali amaran tetapi Abang Belun tu dia bertindak kasar, agresif dan tak nak berpindah. Dia dah lah buat salah. Dia tak ada lesen yang menyebabkan orang-orang yang meniaga yang ada lesen terjejas. Dia pun duduk dekat situ, meniaga dekat situ dalam keadaan lesen tak ada, mengganggu hal, uh, laluan orang ramai. Lepas tu orang ada suruh Edan beredar dia tak ada beredar pula. Lepas tu juga dia yang pergi tolak uh, penguat kuasa di BKL. Ini versi di BKL lah. Ha nak tahu lebih lanjut kita kena pergi tengok siasatan yang akan dijalankan oleh pihak di BKL, bos-bos di BKL demikian juga menteri berkaitan tentang isu ni lah. Pun begitu ada kenyataan daripada Dr. Mazhar YB Akmal Saleh dan juga ramai ustaz-ustazah yang lain juga bagi kenyataan terhadap isu ni ada yang mempertikaikan mempersoalkan tindakan daripada penguatkuasa di BKL ada juga yang menyatakan bahawa kita perlu tunggu, kita kena tengok dulu, jangan terus judge lagi apatah lagi, apatah lagi isu ni adalah belon. Ada orang yang ingat oh ni belon biasa lah. Tapi awak kena tahu bahawa kemalangan berkaitan tentang isu belon ini bukan sedikit dan menyebabkan kecacatan kepada tubuh badan. Sebab belon tu dia memang belon tapi dalam tu ada udara, ada gas. Yang lebih tepat adalah gas yang dimasukkan di situ. Apakah gas tu? Biasanya orang masuk yang sepatutnya orang masukkan gas helium. Gas ni dia ringan, lagi bagus dan tak ada risiko. Ah ha, cumanya harga dia mahal. Satu lagi adalah gas hidrogen. Dia lebih murah dan mudah disediakan tetapi risikonya sangat besar boleh menyebabkan kecederaan dan kedodonya cepat membakar tetapi risiko untuk hidrogen hidrogen ni lebih lebih besar tanyalah orang-orang yang pandai mereka akan tahu tentang hal ni bahkan boleh tengok berita berkaitan tentang masalah hidrogen sahabat-sahabat Inilah yang berlaku. Pihak penguasa kuasa dah jalankan kerja dia. Kalau tak jalankan kerja, peniaga-peniaga belakang komplain. Ni pasal apa ni? Kami dah bayar dah. Sewa tapak apa semua. Tiba-tiba bagi biar je. Orang meniaga tepi jalan. Orang meniaga dekat tempat yang tidak dibenarkan. Bagi meniaga dekat situ. Uh, tak ada tindakan daripada DBKL. Kami bayar duit kepada DBKL ni. Lepas tu DBKL ambil lah tindakan. Pastikan dia orang tak kacau kami kerja situ. Uh, kami cari rezeki dan sebagainya macam-macam lah polemik dalam masyarakat saya fikir pihak penguasa kena jalankan penguasaan dengan baik sekiranya berlaku provokasi pihak netizen ni jangan cepat sangat lah kita salahkan mana-mana pihak sepatutnya perlu dilihat dengan lebih lanjut ada orang kata uh, banyak masalah dekat situ memang isu pendatang asing yang berniaga di situ tanpa lesen, tanpa menjaga keselamatan uh, masyarakat telah berleluasa dan mereka orang-orang berada di situ di Jalan Ta, memang sangat mengharapkan pihak DBKL untuk ambil tindakan kepada peniaga-peniaga seperti ini yang mana mereka ini meniaga tanpa lesen, meniaga tanpa melihat ke faktor-faktor uh, keselamatan kepada rakyat Malaysia, maka sebahagiannya adalah pendatang tanpa izin. So kena hati-hati. Wallahu taala alam, moga-moga kita dapat kebaikan di sini, boleh uh, berinteraksi, boleh berikan komentar yang pelbagai tetapi kita kita kepastikan kita kena jaga komentar-komentar kita akhirnya Allah Ta'ala akan persoalkan nanti <San> Ya, bang saya Azlan pegawai Dato' Sri Syedan Kasim bang Dato' Sri Syedan Tin Salam bang Baik <San> Baik <San> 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 Ini untuk saya daripada sumbangan saya bang Yes, ini itu sih Ini saya punya Belum lagi patah dulu Ini baru lepas, baru lepas mana? Baru lepas ke So, kalau masa kejadian hari tu macam mana? Mungkin boleh cerita Dia orang kata abang Dia orang dah halau abang tiga kali Eh, eh. dah lama sekali eh. Dah betul Saya lah jumpa dia orang saya takut Kalau saya jumpa dia orang Tak apa-apa bahasa dia nampak Sebab hmm. saya lagi tak boleh sikit saya nak mohon isteri Apa saya tak tahu Prosedur macam mana Jadi Saya ni ada sakit Ada hari pasal Saya nak cari duit Hari tu hari pasal Satu tu hari pasal Satu raya Abang kata abang orang warga asing Abang orang Malaysia Saya tu orang Malaysia Saya yang sepaham Saya tu Saya mohon Saya nak tu Saya

Duit dengan baik pun boleh Semalam dua kali berhenti Nak balik rumah Dua kali berhenti dia berjalan Abang, abang simpan nombor saya Nanti saya call Dah tu si Syedan akan bantu abang Abang jaga diri baik-baik bang Eh, jaga diri baik-baik Seluruh rakyat Malaysia bersama abang Eh, abang, abang jaga diri Abang jaga diri baik-baik eh -baik, Ini si Bekanya Semua dua kasi Dia akan Aku menangis Di deras hujan. Jangan, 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 Jadim, jangan macam ni, jangan macam ni Jangan sama macam ni bang, redi adalah bang Bang, jangan macam ni bang, bang Jangan macam ni Jangan macam ni bang Jangan macam ni Bang, jangan macam ni Jangan macam ni Jangan macam ni bang, jangan macam Jangan macam ni, jangan macam ni Jangan macam ni ni. Oh, nak tunggu ni aja, dapat. Oh, Apa kau Kalau mati orang lagi tanya. Kalau mati orang lagi Kalau mati orang tu mana? Kalau mati orang tu mana? Oh. ¡Ay, ay, masuk masa sejak dia lagi. mana masih lagi di kesempatan sudah terus masuk kesempatan ini untuk kita. Jangan kami sedang mereka jualan sempena uh, uh, bulan puasa sempena bulan Ramadan dan cuba kita pasti kurang kita warga dengan tanda harga RM50 yang nak cari jumpa apa yang kita jumpa apa yang stop untuk kakak-kakak untuk apa-apa yang nak cari baju Melayu kita ada baju Melayu dewasa ada kat sini baju Melayu kanak-kanak pun ada yang nak cari kurta tu kurta dewasa ada, kadang -kadang ada kat kanak-kanak kurta ada kanak-kanak sini macam-macam pilihan warna ada lagi macam-macam saiz ada lagi